Saya bawa-bawa ni ada orang, -orang WhatsApp ha, Guru kita lah, guru-guru pelajar-pelajar Oh dia kata Kita masak syafi'i ni Mesti kunut Kalau tak kunut, tak boleh ha, Kan <tutuk> Tak kunut dia kata Bukan masak syafi'i Kita mesti kita orang awal mesti syafi'i saja Mesti kunut kita, kata, ha. Ha, kita bukan kita baca kunut tu kita baca ha. Mula saya tegur dia ya. ha. Saya kata tak membaca kunut juga sebenarnya itu dia satu wajah daripada masyarakat syafi'i ya. ha. Hmm. Ada ulama besar syafi'i tuan-tuan oh. Jauh sikit. Namun dia Al-Imam Abdul Malik Al-Karawji tuan tak kenal dia lah Ting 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 Aja sikit Ah? Ya. <sukur> ha? <sukur> ha? <sukur> Apa? Oh kunci <sukur> Ya pergi sikit eh. kunci Nama dia Al-Imam Abdul Malik Al-Karaji Jarang ada orang kenal nama orang ini Tapi bila sebut Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi Mesti orang kenal Haa. Dia anak murid pada Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi Al Al-Karaji orang tak kenal Ash-Shirazi orang kenal Memang kenal lah Kalau orang belajar fiqh tak kenal Abu Ishaq Ash-Shirazi Dia tak tahu lah dia belajar apa ha, Sebesar-besar buku fiqh Bukan saja dalam masyarakat syafi'i tapi juga jadi rujukan seluruh dunia itulah buku fik karangan Al Imam Nawawi rahimahullahu taala Al Majmu' Syarhul Al hari ini tak ada seorang mufti mesti dia buka buku itu mana-mana mufti dia jadi rujukan utama dalam fik Islam Al Majmu' Syarhul Al karangan Imam Nawawi Al Majmu' Imam Nawawi itu dia mensyarahkan buku Al Muhazzab karangan Al Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi. Waktu Abu Ishaq ni dia tokoh. Ha, dia tu dah lah terkenal. Patut ulama besar pula mensyarahkan buku yang oh, lagi lah, dia terkenal. Ni anak murid dia tu. Nama dia Abu Ishaq. Sorry, nama dia Abdul Malik Al-Karawi. al Al-Karawi ha, al tak kenal, tapi dia anak murid pada Abu Ishaq asy shirazi ha. Cerita ni Al Imam Musubuki sebut. Ha, dia sebut dalam buku dia Tabaqat. Tabaqat Syafi'iyah. Ha, dan juga juga yang sebut lah Al-Qarazi ni ha. Anak murid tu Dia tak semestinya ikut tu guru Sebab anak murid pun alim juga kan? Kalau anak murid dia kena ikut tu guru Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala Dia tak boleh nak menyalahi Al-Imam Malik Tapi pasal apa Al-Imam Syafi'i Banyak menyalahi Al-Imam Malik Pasal dia pun alim juga Dia tak perlu taklid dan ikut tu guru dia 100% dia belajar dengan gurunya tapi pada masa yang sama dia juga mengkaji Nah, kan? Dia jumpa, dia cenderung kepada pandangan ya. Ataupun dia ada pandangan yang menyalahi Tuk Guru je Tak salah Tuk Guru kata A e. Kan? Tuk Guru kita kata A e. Kita nak kata B Tak salah Mana boleh kita ikut Tuk Guru mana tu sen? Kita Orang yang belajar ni mesti Tak, lagi pula dia Tuk Guru bukan seorang ha, Boleh banyak kan? al ni Walau meskipun dia anak murid pada ulama besar Syafi'i, Al-Imam Abu Ishaq Namun dengan sebab dia pun alim, orang al alim dia tak ada ikut orang alim lain. Kata Imam Al-Wazali tuan, tuan dalam buku dia Al-Khulasa. Dia kata la yuqallidul al 'alim bil adillah al-'alim. ni ini bukan orang lain, ini Imam Al-Wazali sendiri yang pesan pada kita. Tuan-tuan mungkin kenal Imam Al-Wazali, tapi dia sudut tasawuf. Tuan-tuan belajar Ihya Al-Bidhi Tuan-tuan belajar Bidaya Tuh Hidayah Tuan-tuan belajar Misa Jun Adhiti Tuan-tuan belajar Ayu walad walat Tuan-tuan belajar Arisala Tuh Dan Tuan-tuan belajar al Fi Usuluddin Tuan-tuan belajar Al-Qisab Bin Itu semua buku-buku yang cenderung pada Tasawuf Tuan-tuan kenal siapa yang mengalami Tapi dah sudah Tasawuf Tapi tuan-tuan tak belajar Ataupun Nusantara Melayu ni tak belajar buku-buku fiqh Imam Syafiq Imam Ghazali Kita tak kenal yang mengalami dari Kita kenal yang mengalami cuma sudah Tasawuf tapi kalau kita belajar buku-buku fiqh Imam Ghazali, dia pun berpesan kepada menimba ilmu. Dia kata la alim bil adillah an alim. Orang yang tahu dalil tak boleh ikut orang alim yang lain. Dia kata begitu. Walaupun kita nak, walaupun kita nak murid, tapi kita tahu dalil. Tubuh kita alim, kita pun alim juga. Macam Imam Syafi'i ya. Tentu anak murid dia Imam Ahmad. Alimah -Mu al Muhammad, Alimah Bawai ha, tu Tapi Alimah -Mu Muhammad dia berbeza banyak dengan Alimah Musyafi'i Pada syafi'i tu guru dia ha, Itulah hakikat dalam keilmuan ha, Nampak? Ha, kita tidak diwajibkan 100% ikut walau dia tubuh kita pun no? ha, Dulu saya pernah sebut Tubuh kita ni ilmu ha, Dan orang yang bawa ilmu Nabi dan juga Allah Ta'ala no? Al-Qaradi ni tuan-tuan Meskipun dia anak Abu Ishaq Syafi'i dia, dia tokoh mazhab syafi'i Tapi dia tak kunut Dan bila Abu Ishaq Asyirazi tanya dia Pasal apa kau tak kunut? Kau mazhab syafi'i ni Kau anak murid aku ha. Dia jawab apa? Ha. Dia kata walaupun aku tak berkunut Tapi aku tetap syafi'i Pasal apa? Pasal syafi'i kata Haa Imam Syafi'i kata, ha, dia kata bila kamu berjumpa suatu hadis dan hadis itu menyalahi amalan dia sahih di sisimu maka ambil hadis itu yang ikut aku. Jadi aku juga aku tak ikut pandangan Syafi'i tapi aku ikut pesanan Imam Syafi'i. Ikut kajian aku. Kan dia kata e apa nama sahih di anna nabi taraka al fi salat subuh subh Mengikut kajian aku Nabi meninggalkan qunut dalam sembahyang subuh. Maka aku dah kita belajar macam tu Aku kaji macam tu Jadi aku boleh buat apa yang aku kaji Jadi aku tak bunuh walaupun tu buat aku bunuh Tapi aku masih syafi'i tau Kau jangan aku tak syafi'i ini Bahaya tu bunuh Pasal aku Dia kata Maka aku mentaati syafi'i ini sudut pesanannya Masa dia kata Bila kamu jumpa satu hadis Itulah mazhab aku. Jadi aku tetap syafi'i Walaupun aku tak bunuh Kerana imam yang besar Kalau kau ikut pengajian kau hmm. Nampak? Jadi aku masih jadi ini walaupun tak pun Jangan kata tak pun Lepas tu dia tegur Dia kata ada ulama besar ini yang tak pun Tapi dia masih mengaku Tak pun ni sebenarnya masalah syafi'i ni Pasal dia lebih cenderung pada hadis tak pun Contoh tu, macam tu ha, nabok, perbezaan tu teramat banyak tu Ilmu ni dia macam lautan yang luas Dan ilmu ni dia ilmu perselisihan Cuma bagaimana kita menangani perselisihan itu Itu je Tak pandai menangani Jadi fitnah dalam masyarakat Fitnah dalam masyarakat ha, Dan kita sebenarnya tak perlu Nak bertegang leher benda-benda yang sudah dibahaskan ha, Kita cuma ha, you know, Benda kebatilan Kita kena kata batil ha, Banyak juga benda batil ni berwajah agama kan? Kita kena beritahu tapi benda-benda fiqh -benda ni sebenarnya dia tak apa Cuma kalau benda tu ta'in Dia kata ta'in you know, oh, ha, Tak digalakkan buat Atau lebih baik tak payah buat